Okey, pada hari ini saya akan berkongsi untuk satu doa. Doa yang mana bagi mereka yang menyambut kelahiran anak yang baru. Anak yang baru. Jadi doa ni saya dapat daripada page yang dikongsi daripada Masjid Jamik Sultan Abdul Samad Kuala Lumpur. Ini doa ni bapa-bapa semua boleh hafal untuk apa? Untuk sama-sama kita pastikan anak yang kita lahir tu ada doa yang khas lah untuk dia. Okay, kalau misal kata bayi tu bayi lelaki, jadi doanya berbunyi begini: Allahumma inni u'idhuhu bika wa dhurriyatahu minasyaitanir rajim. Okay, saya ulang lagi Allahumma inni u'idhuhu bika wa dhurriyatahu minasyaitanir rajim. Okey, maksud doa ni, ya Allah, sesungguhnya aku memohon perlindungan untuknya dan zuriatnya daripada syaitan yang direjam. Jadi doa ni yang saya baca tadi khusus untuk bayi yang lelaki. Okey. Kalau bayi perempuan pula, bunyi dia begini. Tadi untuk bayi lelaki, kalau kita tengok sini, u'idhuhu. Yang ini pula untuk perempuan, u'idhuha. Ni ada ha Ha tu untuk perempuan lah. Doanya berbunyi begini: Allahumma inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minasyaitanir rajim. Pendek je doanya, boleh hafal saya ulang sekali lagi. Allahumma inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minasyaitanir rajim. Jadi doanya, maksud doanya lah begini: ya Allah, sesungguhnya aku memohon perlindungan untuknya dan zuriatnya daripada syaitan yang direjam. Jadi dapat doa ni kita boleh terus baca, ataupun dapat kelahiran bayi tu kita boleh terus baca doa ni. Moga-moga anak yang dilahirkan itu terlindung daripada hasutan syaitan, iaitu dia terlindunglah dari apa-apa perkara yang boleh godaan syaitan dan sebagainya lah, dilindunglah dan sebagainya. Jadi bapa-bapa boleh hafal doa ni. Kedua doa ni pendek je. Nanti saya sharekan doa ni dalam description. Kalau tak boleh bahasa Arab, boleh juga berbahasa Melayu. Okay, jadi boleh amalkan dan sampaikanlah kepada siapa-siapalah yang baru kelahiran bayi. Okay, kalau boleh like dengan subscribe. Terima kasih.